Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat mi goreng daging yang biasa saya sediakan untuk family. Ni bahan untuk kita tumis ya. Kita akan tumbuk bawang merah dan bawang putih. Saya hiriskan dulu untuk memudahkan kita menumbuk. Kalau tak nak tumbuk pun tak apa, boleh hiris je. Panaskan minyak masak dan tumiskan bawang yang kita tumbuk tadi. Biarkan sehingga harum. Masukkan cili giling. Kalau suka pedas, boleh letak lebih ya. Saya tak letak banyak sebab anak tak boleh makan pedas ya. Biarkan cili garing. Kemudian masukkan daging. Daging ni saya hiris nipis supaya cepat empuk. Kacau dan biarkan daging kecut sedikit. Masukkan air anggaran 2 hingga 3 cawan. Kita nakkan stok air daging tu sebab stok air daging tu akan menyedapkan rasa mi kita. Masaklah sehingga daging empuk. Kalau masih belum empuk, boleh tambah air lagi ya. Seterusnya, saya masukkan sos cili. Ni saya gunakan daripada Adabi bersama dengan sos tomato dan juga sos tiram. Saya masukkan juga kicap lemak manis. Semuanya saya tak sukat ni, saya masukkan sebagai anggaran saja. Kalau anda sukakan mi yang lebih gelap warnanya, boleh masukkan 2 hingga 3 sudu kicap pekat. Saya masukkan garam sedikit saja sebab sos dan kicap tadi pun dah mempunyai rasa sedikit masin. Dan juga 1 sudu kecil gula, bukan untuk manis tapi untuk seimbangkan rasa. Gula dan garam ni kalau anda tak nak letak pun tak apa. Anda adjustlah ikut cita rasa sendiri. Kalau anda nak masukkan serbuk perasa pun boleh. Biarkan mendidih, masukkan batang sawi. Daun sawi kita akan masukkan kemudian sebab batang sawi ni keras sikit ya. Masukkan 1 pek mi kuning. Ni saya dah bilas sedikit dengan menggunakan air paip. Kacau hingga sekata. Bila dah sebati, masukkan 1 hingga 2 biji buah tomato. Saya belah kepada 4 hingga 6 bahagian. Kacau rata. Seterusnya, saya akan masukkan 2 biji telur. Jangan risau takut telur tu tak masak ya. Sebab kuali kita panas dan mi pun dalam keadaan panas. Bila kita goreng, dia akan masak ya. Tapi kalau anda tak sukakan telur, takut rasa hanyir, tak perlulah letak ya. Kita boleh adjust bahan ni ikut cita rasa kita sendiri. Bila telur dah masak, masukkan daun sawi bersama dengan tauge. Kalau anda nak letakkan kubis pun boleh. Sayur ni tak ada sukatan. Kalau anda suka makan sayur, boleh letak lebih. Lepas kita dah masukkan sayur ni, kita tak perlu masak lama lagi ya. Sebab sayur ni dia cepat layu. Nanti dalam kuali yang panas pun dia akan layu lagi. Boleh matikan api. Sedia untuk dihidang. Anda boleh taburkan bawang goreng, hirisan daun sup dan daun bawang dan juga limau jika suka. Selamat mencuba semua. See ya!